para ulama tasawuf, dia telah menyusun kepada kita beberapa perkara yang boleh kita contohi dan mungkin kita boleh dapat praktikkan. Kalau tidak seluruhnya pun, kurang-kurangnya kita dapat melatih diri kita untuk mendekatkan diri kita tentang disiplin bagaimana kita berhadapan atau kita mentaati diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada perjumpaan yang lepas kita telah menyebutkan bahawa antara perkara yang kita boleh minta kepada Allah dan perkara-perkara yang mungkin kita tidak boleh meminta kepada Allah, itulah di antaranya ialah kita meminta agar tidak memiliki rasa iri hati atau hasad. Dan karena sesungguhnya sunnatullah itu menetapkan bahawa sesuatu kenikmatan selalunya diikuti dengan rasa iri. Maka barang siapa yang meminta agar tidak memiliki perasaan iri hati, berarti juga dia tidak meminta supaya tidak diberikan kenikmatan. Tuan-tuan sekalian, dalam doa yang kita sama-sama faham adalah sesuatu yang dikatakan yang baik yang kita boleh minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau ada mungkin orang kata kita berdoa minta supaya sesuatu nasib tak baik pada seseorang, kawan kita atau teman kita, daripada musuh kita pun, kalau dalam konteks amalan tasawuf itu dikirakan bukan doa. Sebab doa yang kita pohon itu walaupun pada orang yang tidak baik, tapi contohnya kita minta supaya dia diberi hidayah, maka doa itu adalah ibadah. Walaupun kita katakan ada orang yang membuat sesuatu yang tak baik pada kita misalnya, kita tidak boleh memohon supaya sesuatu yang tidak baik berlaku pada seseorang yang berniat jahat kepada kita. Malah apa yang kita boleh buat, kita minta kepada Allah supaya diberikan hidayah, atau petunjuk, supaya orang yang melakukan kejahatan ataupun sesuatu angkara yang tidak baik pada kita itu, supaya dia mendapat petunjuk. Dan itu adalah merupakan doa. Dan dalam konteks itu juga agama kita menekankan supaya kita sentiasa bersikap husnuzan ataupun good assumption. Kita bersangka baik kepada teman kita. Dan sebenarnya dalam konteks itu juga bahawa bersangka baik itu adalah merupakan syafaat. Bersangka baik kepada kawan kita itu adalah merupakan syafaat. Dan mungkin kalau kita dapat maafkan ketika mana terlakunya sesuatu yang tidak baik, yang tidak sewajarnya berlaku, maka kita boleh dalam konteks tasawuf kita boleh mengatakan bahawa mungkin dia tersalah laku ataupun tersalah buat. Jadi dalam hal ini kita sentiasa bersangka baik, husnuzan kepada sesiapa sahaja dalam makhluk Allah. Dan mungkin saat itu boleh kita katakan mungkin dia tersalah, tapi dalam masa yang lain juga tuan-tuan sekalian, mungkin kita juga akan tersalah. Dalam hal ini win-win situation, mana kita prepare yang mana kita dapat doakan yang terbaik kepada kawan-kawan kita yang mungkin tersalah laku pada kita. Dengan arti kata yang lain, sebagai satu syafaat, satu bonus pada kita, kalau nak sebut bahasa yang tak berapa wajar, sebagai satu bonus pada kita, kita mendoakan apabila seseorang itu melakukan sesuatu yang tak sewajarnya kepada kita. Dan dalam hal ini kita akan diberikan ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Perkara yang lain yang kita perlu minta kepada Allah Subhanahu wa taala yang mungkin tidak layak kalau kita katakan
perkara itu kalau berlaku ialah kita meminta agar kita dilindungi daripada maksiat. Kita minta kepada Allah supaya kita dilindungi daripada melakukan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena kita minta perlindungan itu merupakan suatu ismah. Ismah itu satu istilah, satu perlindungan. Perlindungan supaya kita tidak terlaku sesuatu yang tidak sewajarnya. Dan dalam hakikat ini memang kita, tuan-tuan sekalian, kita tidak boleh nak terus menjamin diri kita sentiasa berada dalam keadaan yang baik dan tidak melakukan dosa kepada Allah, kecuali para nabi yang Allah berikan perlindungan atau Allah Ta'ala berikan ismah, yang mana nabi dan rasul itu adalah orang yang sentiasa dilindungi dan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam perilaku kehidupan mereka. Dalam hal ini Al-Imam Asy-Syadzili berkata bahawa barang siapa menghendaki kemampuan untuk tidak pernah melakukan maksiat kepada Allah, berarti dia ingin menutup dirinya dari ampunan dan rahmat Allah. Berarti pula dia tidak gunakan syafaat yang dimiliki oleh Nabi. Ini satu pendapat Imam Syadzili, salah seorang ulama, yang bahawasanya menyebutkan kalau sekiranya kita menghendaki atau melakukan sesuatu yang mungkin kita katakan kita sentiasa terselamat daripada melakukan dosa kepada Allah, maka dalam keadaan itu, kata ulama ini, seolah-olah kita menutup diri kita daripada mendapat keampunan dan rahmat Allah. Ini statement ni tuan-tuan, kita nak kena sikit lah. Maksudnya kita tak boleh, yang pertama kita nak katakan bahawa kita tidak boleh menjamin diri kita tidak melakukan dosa. Nah, dan dalam hal ini kita tak boleh juga mengatakan bahawa dalam keadaan itu seolah-olah kalau kita tidak melakukan dosa dan kita sentiasa berada dalam keadaan selamat, kehidupan kita tentang dosa-dosa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, seolah-olahnya kita telah menutupkan diri kita daripada mendapat keampunan dan rahmat Allah. Pelik sikit ayat ni, pelik sikit. Sekali lagi saya nak ulang bahawa dikatakan bahawa kita tidak boleh menjamin diri kita terselamat daripada melakukan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sekiranya kita beranggapan kita terselamat dan kita tidak melakukan dosa kepada Allah, yang mana hakikatnya kita tidak dapat melakukan demikian itu, maka dikala itu seolah-olah kita menutup diri kita daripada mendapat rahmat dan keampunan Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu dalam Al-Quran, tuan-tuan sekalian, yang kita semua tahu bahawa Allah Ta'ala mengajar kita, kerana Allah Ta'ala tahu di atas kesalahan yang kita akan tersilap, terlaku dalam apa yang kita sama ada sengaja atau tidak sengaja. Allah Ta'ala mengajar kita dalam doa yang selalu disebut, yang kita selalu baca, Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Ya Allah, janganlah kamu mengambil hukum, meletakkan dosa dan sebagainya, kiranya kami terlupa atau tersalah. Dalam konteks yang kita lakukan atas bukan sengaja atau prepare to do so, tapi kita tersalah dan terlupa. Memanglah apa kita nak buat kalau tuan-tuan kita contoh beginilah. Pada diri saya lah, saya tak contoh pada orang lain. Saya tertidur, tak sempat, tiba-tiba dah subuh tu dah awal sembahyang dah. Tapi kita terlewat, dalam arti kata kita masih ada
lompat-lompat yang mana kita tidak dapat sempurnakan yang sepatutnya, maka di situ kita adalah dan kita lakukan itu bukan sengaja kita nak lakukan. Dalam banyak hal yang lain lah, dalam banyak hal yang lain kita tak boleh menafikan hakikat nama kita mala sama bil insan illa bin nisyan. Tidak dinamakan manusia itu manusia. Kalimat insan itu daripada perkataan nasiya, dengan maksud apa yang akan berlaku pada hakikat tuan-tuan, manusia itu tidak dinamakan manusia, melainkan berlakunya kelupaan, kelalaian. Nah, itu kita sebenarnya. Itu tak boleh nak katakan kita menjamin diri kita akan selamat dalam segala-galanya. Tapi Allah Ta'ala namakan kita insan dari perkataan nasiya yang maksud lupa itu. Betapa itulah kita. Dalam hal-hal ibadah pun kita terlupa tahiyat awal misalnya. Maka di situ Allah Ta'ala memberi dan Nabi mengajar kita supaya kita menunaikan sujud sahwi. Itu antara contoh. Ataupun dalam hal-hal yang lain lagi banyak dalam ibadah-ibadah yang kita buat tu, ada perkara-perkara yang tiba-tiba kita tertinggal, terlupa. Maka Allah Ta'ala mengajar kita, Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu 'ala alladziina min qablina. Ya Allah, jangan kau bebankan kepada kami seperti mana yang telah kau berikan badan keberatan itu kepada umat-umat yang sebelum kami. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bi. Ya Allah, janganlah kau mengambil hukum kepada kami sesuatu yang kami tidak dapat laksanakan dan tidak mampu melakukan. Oleh itu ya Allah, wa'fu 'anna wa'fir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Ampunkanlah kepada kami ya Allah, maafkanlah kami ya Allah, kasihanilah kami ya Allah, dan selamatkanlah kami daripada mereka yang kufur daripada nikmat-nikmat. Jadi itu sebagai satu perkara-perkara disiplin yang perlu kita ingat dan kita dapat laksanakan. Mudah-mudahan dalam apapun yang kita lakukan, kiranya kita tersalah, kita mohon ampun kepada Allah, dan memohon ampun itu adalah merupakan ibadah dan diberikan ganjaran pahala. Sebagai manusia yang lemah, bila kita tersalah, kita memohon ampun kepada Allah. Kita berdoa kepada Allah untuk mendapatkan keampunan itu. Sekira masalah Allah Ta'ala mengampun atau tidak apa yang kita pohonkan, tetapi doa yang kita lakukan menghadapkan diri kita kepada Allah, tunduk dan sujud, kalau telah terlaku salahnya atas doa itu, mudah-mudahan Allah Ta'ala telah memberikan ganjaran kepada kita. Ya. Dalam hal yang lain, tuan-tuan sekalian, dalam kita melaksanakan ibadah-ibadah yang wajib itu kan, kita tidak boleh menjamin bahawa apa yang kita lakukan itu sesempurnanya mengikut apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sudah tentu ada barang cacat celanya tentang yang wajib itu. Ya? Maka disitulah Allah Taala telah mempertaruhkan kepada kita sebagai tempalan kepada apa yang kita tersalah lakunya, meminta kita melakukan segala amalan-amalan sunnah. Amalan-amalan sunnah yang dapat menampung di atas segala kesalahan kita. Ya? Mungkin kita tersalah dalam hal ini. Saya teringatlah guru kita dulu menyebutkan, kalau soal-soal yang berkaitan dengan masalah riba, masalah riba itu kita tak boleh lari dalam kehidupan kita lah. Dalam apa pun yang kita terlibat dalam pinjaman atau sebagainya, pinjaman perumahan, pinjaman apa semua sekalipun, bila disebutkan ada elemen-elemen riba itu, yang mana kalau ikut yang sewajarnya, setiap apa yang dikatakan bayaran kepada perkhidmatan itu, saya tak tahu, mungkin Prof boleh betulkan saya,
Dia tidak melebihi daripada 2.5 ataupun 3, tidak melebihi itu. Itu kalau mengikut hukum keadaan kita lah. Tapi kalau melebihi daripada 4-5 itu, memang merupakan kita telah terlibat. Saya katakan kalau telah terlibat, maka panduan guru yang kita belajar itu dia katakan di saat itulah dia kata. Di saat itulah dia kata bagaimana kita nak menampung keterlibatan kita tadi, ialah menambahkan amal ibadah kita yang baik sebagai tempalan kepada yang telah berlaku. Maknanya contoh matematik yang senang. Kalau kita tersalah 1%, 2% kan, ya tak boleh lah. Tak boleh kita lari. Mau tak mau kita terhadap dalam keadaan begitu. Maka apa yang diberi alternatif pada kita, tambahlah amalan-amalan yang kira-kiranya mudah-mudahan pahala itu dapat menutup apa yang kita tersalah buat tadi. Itu antara benda yang lain. Yang selanjutnya dikatakan kita meminta sesuatu kezaliman untuk dipanjangkan usia. Kita minta supaya kita panjang usia. Jadi dia katakan barang siapa yang berdoa bagi kezaliman untuk dipanjangkan usia, berarti dia suka adanya maksiat ada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam sebentar lalu kita diminta supaya memohon umur panjang. Tapi yang dikatakan janganlah minta supaya kita dipanjangkan usia. Takut-takut kita melakukan dosa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang dia nak maksud. Ya. Maka kalau sebaiknya, ya Allah panjangkanlah umurku dan perbanyakkanlah amal ibadahku. That's right. Ya. Itu yang terbaik. Yang seterusnya dikatakan meminta dengan doa, ya Allah bersedekahlah kepadaku syurga. Memang kalau kita dalam konteks kita minta Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, kita minta supaya mendapat ridha Allah dan mendapat syurga. Tapi jangan kita minta sebagai apa dikatakan bersedekahlah kepadaku syurga. Apa maksud tuan-tuan? Kalau bersedekah lah, kalau kita kata orang bersedekah pada kita ni, kadang-kadang tiada sebab yang kita buat untuk dia sedekah pada kita. Kalau kita buat sesuatu itu sebagai ganjaran ataupun upah dalam konteks biasa. Ya. Jadi dalam hal ini, dalam konteks perspektif sufi, janganlah minta supaya Allah Taala bagi syurga dengan tanpa usaha. Dengan tanpa usaha. Ya. Jadi dalam hal ini telah diriwayatkan oleh Ali bin Husain bahawa dia berkata, janganlah ada di antara kalian yang berkata, ya Allah bersedekahlah kepadaku syurga, sebab yang mendapatkan sedekah adalah orang-orang yang berbuat dosa. Namun katakanlah, ya Allah berikanlah aku rezeki syurga. Berikanlah kepada aku rezeki syurga dengan maksud kita telah beramal. Kita beramal sehingga melayakkan kita mendapat pembalasan syurga itu. Kalau disedekahkan kepada kita itu kadang-kadang tak maaf lah. Kalau orang datang minta sedekah kat rumah kita, dia datang assalamualaikum minta sedekah je. Tapi kalau dia datang ke rumah kita tu, saya ni susah, tapi saya ada kekuatan, boleh tak saya nak bersihkan rumah tuan ni? Pada tuan bagilah apa-apa yang tuan ikhlas bagi kat saya. Betul lain. Itu bukan sedekah, tapi itu adalah sesuatu yang kita bekerja dengan arti kata kita perlu kita dengan kudrat kekuatan yang Allah beri kepada kita. Itu adalah bukan arti kata sedekah yang kita fahamkan macam biasa orang datang, assalamualaikum, saya ni orang sekian-sekian susah ni. Jadi kalau dia datang pada kita, dia kata, tuan,
Saya lapar, saya ni susah, anak saya ni ada tanggungjawab. Boleh tak kalau saya tawarkan saya nak bersihkan rumah tuan? Apa-apa yang dia boleh buat, cuci rumah kan, cuci kereta kan. Maka yang dia dapat itu bukan sedekah. Itu bukan sedekah. Itu adalah suatu ganjaran atas titik peluh yang dia lakukan. Maka dia dapat apa yang diberikan oleh orang yang memberi upah tadi, di samping dia mendapat pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kena menjaga disiplin, jangan jadi seorang pemintas. Nah, jadi itu dalam perspektif inilah. Selanjutnya dikatakan bahawa tidak hanya mengatakan aku memohon ampun kepada Allah dan aku bertaubat padanya, tetapi tidak memenuhi haknya. Macam mana ya? Tidak hanya mengatakan aku memohon ampun kepada Allah dan aku bertaubat kepadanya, tapi tidak memenuhi haknya. Makna di situ ialah syarat-syarat kita nak memohon ampun kepada Allah lah. Kalau kita nak bertaubat, bagaimana syarat-syarat bertaubat itu? Nah, setidak-tidaknya kalau kita nak bertaubat kepada Allah, nak memohon ampun, yang pertamanya kita telah menyesal di atas segala perbuatan salah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, kita berazam tidak akan mengulangi lagi kesalahan yang kita lakukan. Dan banyak lagi lah perkara-perkara yang kita disyaratkan apabila kita nak memohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang selanjutnya, tuan-tuan sekalian, yang tidak boleh kita mohon ialah meminta musibah berlaku pada diri kita. Jangan kita berdoa, ya Allah turunkanlah bala kepada kita. Tak boleh. Kita tak boleh minta supaya diturunkan segala musibah atau bala kepada diri kita. Dalam hal ini seorang ulama, Samnun bin Hamzah, dia menyetakkan nukilan ini dalam bentuk syair dengan menyebutkan, dan tidaklah aku memiliki pada dirimu sesuatu, maka dengan kehendakmu ujilah. Kemudian dia mendapatkan cobaan, tidak boleh buang air kecil. Itu Allah Ta'ala uji, tak boleh buang air kecil. Maka dia pun berkeliling di bangku-bangku pejabat Nasrani berkata, berdoalah untuk pamanmu yang berdusta ini. Jadi apabila menerima ujian ini, dikatakan kerana kita tidak dapat menghadapi ujian itu, maka seolah-olah kita telah meletakkan suatu rasa kecewa sehingga kita tidak meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Diriwayatkan pula oleh Ibnu Arabi penyebab hal itu, dan dia berkata, tatkala Samnun bersikap kurang sopan terhadap Allah dan ingin menentang kekuasaan ilahi, pada waktu itulah dia menemukan di dalam dirinya hukum ridha dan kesabaran. Allah menguji dirinya sehingga tidak boleh buang air kecil. Maka dia pun menggeliat seperti ular yang kepanasan di atas pasir akibat kurangnya kesopanan. Begitu juga akibatnya dia telah bertaubat dan diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dia disebut dari sini dalam syair, dia kata, aku rela terhadap besarnya penolakanmu terhadap diriku, itu semua tak lain adalah kehendakmu juga. Ini cakap mudah lah. Cakap mudah lah. Bagaimana kita nak menghadapi setiap ujian Allah itu? Dosa banyak lah, kena sesemua pun cukup dah. Sampai dah tak boleh nak tidur, bosil sampai 4-5 kali semalam, batuk lagi, demam lagi. Nak kata, ya Allah, aku bersedia dan ridha dengan ujian, kerana aku yakin di atas ujiannya adalah pahalanya.
Cakap tak? Tak sebenarnya. Hakikat nak mengatakan bahawa apa yang dihadapi oleh para solehin memang sesuatu yang merupakan ujian yang Allah Ta'ala sengaja letakkan pada hamba-hambanya. Tapi yang saya faham sikit-sikit bahawa Allah Ta'ala itu tidak menguji sesuatu yang dihadapi oleh hambanya sekira-kira yang tidak dapat ditanggungnya dan mungkin dapat ditafsirkan itu sebagai kezaliman Allah waliyadzubillah. Sebab itu dalam apapun Allah Ta'ala mengajar kita dalam Al-Quran, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah Ta'ala tak akan taklif dan memberikan setiap apa saja ujian dalam hidup kita sebagai hamba, melainkan apa yang hamba itu boleh hadapi, boleh terima. Bukanlah arti kata bahawa setiap ujian itu merupakan satu kezaliman daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Waliyadzubillah. Dia uji begitu. Sebab itu dalam ayat yang lain juga Allah Ta'ala menyebutkan wa mallahu bizallamin lil 'abid. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu tidak menzalimi hamba-hamba. Bahawa sifat kasih sayang Allah itu tetap mengatasi dalam apa yang diuji kepada kita. Dan Allah Ta'ala kalau dalam konteks ujian, kalau itu sebagai satu penambahan pada kebaikan seorang hamba itu, maka Allah Ta'ala menguji itu adalah berperingkat dan tidak sekaligus. Dan Allah Ta'ala tahu bahawa apa yang diujinya itu atas kehambaan hambanya yang ikhlas, dia boleh menerima itu. Dan disitulah dia sekaligus menerima pembalasan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita tak boleh terus mengeluh, kita tak boleh terus mengeluh dalam apa juga ujian yang Allah Ta'ala beri kepada kita. Kita tengok, kalau kita tengok dalam kitab Tazkiratul Awliya, kisah para sufi, para wali Allah, tidak ada yang kita nampak setiap apa yang diterima oleh insan-insan soleh itu tidak ada sesuatu yang bermula atau berakhir dengan hal yang mudah. Semuanya kalau kita ambillah Zunnun Al-Masri, ambil Rabi'atul Adawiyah, ambillah satu-satu dari tokoh-tokoh sufi yang kita tahu, ya. Apa yang diterimanya sebelum dia beri title wali atau walayah. Wali itu makna kekasih, makna orang yang Allah Ta'ala sayangi itu bukan hanya sesuatu yang terus dapat sekali mati, tapi semua itu dihadapi dengan penuh ujian. Dan setiap ujian itu dihadapi dengan penuh kesabaran dan penuh kekuatan semangat melaksanakan perintah Allah dan melihat di mana kejahatan mungkin dosa yang telah dilakukan. Itulah amalan ataupun perjuangan para kekasih Allah. Dalam hal lain, kisah yang lain bahawa disebutkan ketika mana dicuba oleh Allah itu, seorang hamba akan cuba bertahan, namun ujian itu akan tetap bertambah dan dia terus bersabar dalam keadaan hari-hari pertama, kedua, ketiga, dan sementara itu dia tidak dapat menahan daripada kesakitan yang diuji itu. Maka dalam masa inilah datang seorang teman yang dapat memberikan suatu kata nasihat, kata-kata doa yang maksudnya supaya kita akan bersabar dan bersabar dalam menghadapi ujian Allah.
Dan yang sama-sama kita tahu, bukan setakat hamba peringkat yang dikatakan seorang yang alim, seorang yang arif, seorang yang syahid dan sebagainya. Tapi kalau kita melihat di sini tentang ujian, tuan-tuan sekalian, siapakah yang paling berat diuji oleh Allah? Mereka itulah kekasih-kekasih, para nabi yang begitu hebat menerima ujian. Sebut saja contoh Nabi Ayub. Nabi apabila diuji Allah dengan kesakitan, disebutkan hingga sakit kepalanya berulat sehingga ulat jatuh ke lantai. Tapi Nabi Ayub mengambil ulat itu letak di kepalanya dengan mengatakan bahawa kau makan apa yang ada di diri. Dalam masa yang sama juga, isterinya tinggal ada, anak-anak tinggal ada semua, kerana tidak dapat menghadapi betapa beratnya ujian-ujian Allah yang dihadapi. Itu satu. Kemudian Nabi Nuh alaihi salam yang diberikan usia yang panjang, dikatakan 1000 tahun umurnya, mengadu kepada Allah. Betapa payahnya dia nak mendakwahkan pengikut-pengikutnya supaya taat kepada Allah. Dan kemuncaknya anaknya sendiri tidak beriman kepada anaknya sendiri tidak beriman kepada Nabi Nuh tadi, sehingga diuji Allah dengan balasan atau mungkin juga sebagai sesuatu yang Allah Ta'ala nak menunjuk kebenaran apa yang disampaikan oleh Nabi Nuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Diberikan banjir yang begitu besar, dan di saat itu juga dia telah menyuruh anaknya supaya ikut bersamanya, mengikut ajaran yang telah diperintahkan oleh Allah oleh Nabi Nuh itu. Tapi anaknya tetap kata dia tak nak naik kapal yang kita tahu yang Allah perintahkan Nabi Nuh bersedia tu. Tapi anaknya kata, sa'usawi ila jabalin alim ya'simu minal ma'. Aku akan menyelamatkan diriku daripada banjir besar ke atas puncak bukit, yang akan menyelamatkan aku daripada air. Jadi para nabi yang mana lagi yang kita sebutkan? Begitulah kalau dikatakan para nabi dan kekasih Allah yang banyak menerima ujian. Kalau kita nak bandingkan kita, kalau kita diuji Allah, maka orang-orang yang paling hampir kepada Allah, para nabi, para rasul yang banyak menerima ujian-ujian itu. Tuan-tuan sekalian, hanya sekadar itu dapat kita berkongsi malam ini. Karena saya ditahapkan ustaz kita yang patutnya ada dalam ini, tapi atas keuzuran yang tak dapat dielakkan, dia mohon maaf dan menyampaikan salam kepada kita. Dan mudah-mudahan pada masa akan datang kita akan jumpa ustaz kita. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.